Kuliah saya baru mula 3 kali dengan selepas pada ini kan. Semua kelas saya mulakan dengan apa yang saya cakap pada hari ini. Tak kira lah hari ini sekalian. Dah tak bagi muka. Inilah penggal kedua Selangor. Diberi peluang untuk pegang. Dan kali ini kena jangan bagi muka lagi kepada golongan-golongan munafik ini. Cukup. Kita bagi muka dengan dia. Kita bagi peluang dia cukup. Kena bertindak. Kali ini kalau agak keras sikit, kena keras lah. Kena keras. Kena bergerak lebih kuat. Golongan ahli-ahli majlis. Saya termasuk masih lagi dalam kumpulan majlis. Kita sebut pada ahli majlis. Kali ini jangan tunduk sangat. Kena bertindak. Kalau ahli majlis terasa takut, letak jawatan sebelum dipecat daripada sebagai ahli majlis. Itu yang mudah kita. Kami tak berani nak jaga tapai, nak jaga kepala otak mangkuk ayun, nak jaga apa lagi nya. Menyampah sekarang tengok sekalian. Nak jaga sangat projek lah tai kucing sekalian. Tak ada projek ni. Jangan bagi dah muka kepada golongan-golongan orang yang benci Islam. Jangan bagi dah. Semua benda tu sekarang kita jangan bagi. Sebut, saya sebut dekat tuan-tuan ni nak bagi tahu, ini perancangan kita buat. Tuan-tuan kalau dengar berita apa-apa, tuan-tuan kena bagi sokongan. Nazim-nazim masjid, hak mana tak berani. Nak buat baca doa, nak semayang ajar dekat masjid tak berani. Pecat nazim tu, tak nak pakai. Takut nazim buat apa orang sekalian nak jaga masjid penakut. Jaga masjid penakut. Pengusir-pengusir surau, jaga surau takut. Jaga tak bagi surau rupuh, buat tayar pun ramai lagi orang boleh jaga. Ni jaga surau ni, nak jaga kemakmuran dia. Biar benar ni, nak benar macam nak benar tahajud tak boleh, nak benar kiamula surau tak boleh. Ini bahaya ni, ini kiamula politik. Allahu akbar. Sakit hati orang sekalian. Jadi nazir, jadi pengusi, hak ni kena pecat. Pegawai agama, pengusi masjid-masjid di setiap daerah. Kami minta, saya minta sekarang dalam syarat baru ni, saya minta supaya benda tu diambil tindakan oleh esko agama yang akan dilantik tak lama lagi. Kita menjagakan bahawa esko agama tu dapat mengharap kita, dan kita minta bertindak lah ni, bukan main-main. Jangan pandang-pandang lah. Tak boleh pakai tak, tak kira dia ustaz ke, dia ada jazah PhD ke, boleh jalan semua tu. Tak pakai, sebab kita nak mereka ada jiwa Islam. Ada PhD pun, jiwa munafik buat apa? Kita nak PhD, jiwa Islam. Kita nak SPM cukup lah, asal jiwa di Islam. Supaya dia boleh gerak mulut dia, gerak kerja dia, cakap dia, ikut betul Islam. Kita nak itu, kita tak nak orang datang bawa ijazah. Kita nak orang datang bawa jiwa agama supaya dia boleh jaga agama. Ini yang penting sekali. Tuan kena bagi sokongan untuk kerja-kerja ni. Berlaku, dia akan berlaku banyak benda besar. Bila dah masuk penggal kedua, akan berlaku benda besar. Kata. Benda yang besar berlaku, perubahan akan berlaku. Saya sebut kepada golongan ulama semalam, kita ada mesyuarat. Saya sebut, kata, kita kali ni jangan jadi, jangan digambarkan sebagai ulama yang diam, duduk. Orang kata ulama tak boleh bercakap, kata cukup, kata cukup. Saya sebut ulama-ulama muda semalam, Ustaz Nazmi sama sekali. Saya sebut ulama-ulama umur 30-an, awal-awal 40-an, masih muda tu. Jangan jadi mulut diam je, nak cakap hukum tak berani. Ha, tak, nanti tak payah, cakap terus. Haram ke haram dah sebut gila nak macam mana sekalian. Kita nak cerita hukum. Jangan ditakut. Cukup dah. Cukup dah ulama dilabelkan sebagai dianggap sebagai rahib, duduk berzikir, duduk ngajar kitab, buku kitab selai-selai, cukup. Ulama kena bertindak. Selama ni beberapa orang hak bangun bercakap, dikata, dimarah, diberitahu tak ada uslub dakwah. Kali ni kita nak tengok golongan hak kata tak ada uslub tu. Uslub apa yang kau buat bila Islam kalah? Uslah apa yang kau buat? Saya sebut semalam pun sekalian. Memang ada hak tak suka. Suka tak suka, saya kata hari ini saya nak cabar. Siapa yang kata berdakwah tak ada uslub dalam cakap ni, tolong bagi tahu uslub apa yang digunakan. Setelah Islam kalah ni, apa uslub lagi kita nak pakai? Islam tak menang lah sekalian. Kita tak berhasil, tak berjaya nak bawa Islam, nak bawa Quran, nak bawa sunnah, nak bawa dasar agama ke Putrajaya ataupun ke negara kita Malaysia, tak berjaya. Ustaz-ustaz uslub ni tolong bagi tahu uslub apa pakai? Tak ada uslub tuan-tuan. Uslub pertama, uslub penampau lah jawapan tuan-tuan. Uslub tak habis-habis. Nah, sekalian, bukan kali ni tak adalah orang kata belagak pun, kau suka kau lah, aku menambung, tak kata juga, semua kau nak kata, ha, peduli. Kita sebut kali ni, mana-mana ustaz jenis macam tu, kita panggil, kita nak jumpa. Saya bagi tahu semalam, kalau tak ada orang mana jumpa, saya nak jumpa, so, ustaz jenis uslu ni, tolong jumpa, bincang. Tak payah nak buat terbuka sangat, tak payahlah. Kita buat tutup, tak apa, tapi jumpa bincang. Kalau ada tuan-tuan jumpa ustaz jenis bercakap macam tu, sekalian, bagi tahu, kita nak jumpa. Kita nak bincang cara ilmiah, ke mana uslu duduknya? Mana perbincangan sebab nak jaga agama? Kecewa tu sekarang. Kita bekerja untuk Islam, tapi ada golongan yang kononnya bawa Islam, tapi dia lah menjadi penyebab ataupun punca berlakunya kekalahan kepada jemaah Islam. Ha, golongan kita sekarang, golongan-golongan yang dipermain, ditipu ni, semua tu berlaku zaman Nabi. Kalau kita bongkar balik sejarah para sahabat, sejarah Nabi SAW yang berlaku ketika berjalan dakwah, banyak perkara-perkara zaman ketika ini dah mula bangkit balik golongan-golongan. Golongan kafir ni tak ada masalah tu sekarang. Tak ada masalah tu sekarang. Tapi golongan munafik ni yang paling besar sekalian. Ini golongan munafik sekalian. Isu-isu dalaman yang berlaku, yang diketengahkan oleh masyarakat sekalian, kena ada perbezaan. Kena ada perbezaan. Orang tanya saya tentang isu tentang sekalian. Ini mula sebab bila saya nak cerita sikit sekalian. Orang tanya saya isu sekalian, macam mana nak berdepan dengan orang bukan Islam dengan orang Islam, yang orang Islam ni tak ikut Islam tapi orang bukan Islam ikut Islam. Saya sebut sekalian,
bersama dengan orang kafir yang nak bersama dengan Islam lebih baik daripada orang Islam tak ada Islam. Contoh sekalian, orang Islam yang mengaku diri Islam, latar belakang nama Islam, tapi tak beramal sekalian, bahkan mempunyai pahaman-pahaman komunis, pahaman-pahaman yang datang pada, sampai tahap boleh membawa kepada akidah, benda tu langsung tak boleh terima. Islam tak terima. Bahkan benda ni lebih teruk daripada dengan orang bukan Islam lagi. Orang bukan Islam, tuan-tuan sekalian, dia ada dua keadaan. Pertama zimmi, kedua harbi. Dia ada dua keadaan. Walaupun dia tetap kafir, tapi dia ada kafir harbi dan ada kafir zimmi. Kafir harbi yang kita kena perang kalau dia datang kita. Kafir zimmi, kafir yang boleh bersama-sama dengan kita. Tetapi orang Islam yang murtad, tuan-tuan sekalian, rosak akidah, dia tak ada dua pilihan. Kamu tetap murtad. Tak ada murtad zimmi, murtad harbi. Mari kau mana murtad-murtad kau. Tak ada. Kalau murtad memang kamu jahat sebab kamu menolak Islam. Lebih teruk kedudukan dia daripada kafir zimmi. Maka baik undi ataupun sokong kafir zimmi daripada sokong orang Islam yang murtad sekalian. Kerana apa? Pahaman pegangan mereka. Tengok. Sosialisnya, pahaman yang memang membawa pada akidah. Mana boleh pahaman kita boleh mengagungkan sesuatu. Kamu mengagungkan sesuatu agama, sesuatu pahaman yang boleh merosakkan akidah. Rosak akidah kamu. Hatta Nabi cakap, saya pernah sebut dekat tuan-tuan, saya biasa dengar saya sebut. Kita redha suka sahaja kepada kemaksiatan, kamu jadi maksiat. Allah Ta'ala sebut dalam Quran, Nabi sebut dalam hadis, redha fil maksiatin maksiat. Allah Ta'ala sebut dalam hadis, wala tarkanu ila lazina zalamu fatamassakumunar. Semua dalil itu dah mencukupi. Tapi kenapa ada orang Islam lagi, ada golongan ustaz-ustaz lagi yang bersikap masih ambil jalan tengah? Mana jalan tengah dalam Islam? Dalam Islam ni tuan-tuan, tak hitam putih, main kelabu-kelabu asap tak ada tuan-tuan. Tak syurga neraka. Tidak kamu kufur, kamu beriman. Tu ya jalan tengah tak ada dalam Islam. Daripada segi sudut perdamaian tu ada. Tapi daripada sudut akidah pegangan, Islam, dia tak ada jalan tengah. Ini yang berlaku. Sebab tuan-tuan, duduk tuan-tuan mengaji, tuan-tuan belajar, tuan-tuan berbincang dengan mana-mana kita, biar jelas pemikiran kita. Jangan kita duduk, telah kitab tuan-tuan sekalian, tapi kita masih tak jelas pemikiran dan pahaman kita. Perlu jelas dalam bekerja tuan-tuan sekalian. Perlu jelas dalam kerja agama nak menentukan akidah, jelas. Dalam berakidah bukan satu benda boleh main. Tuan-tuan kena jelas. Jelas daripada sudut fahaman. Ni 4 tahun punya masa untuk kita nak bertindak. Biar jelas pegangan kita, pahaman kita, supaya tindakan kita tepat dengan pegangan dan akidah kita. Jangan akidah berbeza dengan pegangan, pegangan kita berbeza dengan tindakan. Tak boleh. Mesti kena jelas. Jelas tu melalui fahaman-fahaman apa yang kita bincang. Ini benda yang dah berlaku. Tapi kita jadikan dia pengajaran untuk kita ambil balik, ingat balik apa yang kita bincang. Dan kita nak bawa untuk jangka masa 4 tahun. Tak lama tuan-tuan, 4 tahun. Tak lama kan, kalau bukan daripada sekarang kita bertindak sekalian, kita takkan dapat masa sekalian, takkan dapat dalam Islam. Al-Fatih dia berusaha daripada awal dengan berbagai-bagai cara. Allah Ta'ala beri kemenangan kerana dia bawa segala-galanya. Kita kena ingat, mungkin ada kekurangan-kekurangan yang besar yang kita buat tuan-tuan sekalian.